Wa ati'u Allah wa ati'u Rasulah wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah pada Rasul wa ulil amri minkum. Dan ulil amri. Ayat ini taatnya diulang 2 kali saja. Walaupun yang ditaati 3. Allah, Rasul, kemudian ulil amri. Tapi perintahnya taat Allah, taat Rasul, dan ulil amri. Tak disebut dan taat ulil amri. Apa sebabnya? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurus majlis yang berbahagia lagi dikasihi Imam Muhammad Faisal hafizahullah wa ra'ahu, kepada seluruh barisan petugas masjid yang dipengurusikan oleh yang berbahagia Dr. Fairuz bin Muhammad bersama dengan timbalannya Ustadz Wan dan seluruh ahli jawatan puasa masjid, hadirin dan hadirat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila biddin wa alaina ma'ahum fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'd. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau bersabda, Inna Allah idha ahabba abdan hubbiba ilaihil ma'ruf wa wujiha ila fi'alihi. Sesungguhnya Allah bila ingin memberi kasih sayang kepada hambanya, akan digerakkan hati hamba itu untuk senang kepada kebaikan, lalu dipermudah untuk melakukan kebaikan. Nabi Musa pernah bertanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, apakah tanda kalau engkau sayang kepada hamba? Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Ya Musa, idza ra'aita 'abdi aktsara min dzikri faqad ahbabtuh. Wahai Musa, kalau kamu melihat hambaku banyak berzikir menyebut namaku, maka ketahuilah kalau aku suka pada dia. Oleh sebab itu pepatah mengatakan, Man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Barang siapa yang suka kepada sesuatu, maka dia akan memperbanyak menyebut sesuatu yang dia sukai. Harapan kita kepada Allah di majlis, di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti diingatkan untuk kita beriktikaf, mengimarah ke rumah Allah, berzikir kepada Allah, bersalawat kepada Rasulullah, mengkaji Al-Quran, mendengarkan hadis, mencari ilmu. Moga-moga ini adalah sebagai tanda kasih dan sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Harapannya adalah kasih sayang ini berterusan setelah kita bersurai daripada majlis ini. Amin, Allahumma amin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, tajuk yang diberikan adalah mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai insan teragung yang memiliki teladan tergulung. Tidak dapat dipisahkan antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ketetapan yang ditetapkan oleh Allah kepada beliau untuk diteladani.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai hak kepada kita untuk kita beriman kepadanya, untuk kita menyayangi kepadanya, untuk kita menyanjung kepadanya, untuk kita membela kepadanya, dan untuk kita mengikuti kepadanya. Ini ketetapan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk kita tunaikan hak baginda Rasulullah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nura alladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Sesungguhnya orang-orang yang beriman kepadanya, Rasul, menyanjungnya, Rasul, membelanya, Rasul, dan mengikuti cahaya yang dibaca atau yang dibawa olehnya, Quran, maka mereka adalah orang-orang yang berjaya. Disebutkan pada ayat ini iman, menyanjung, dan juga membela, serta mengikut. Adapun cinta, ini sudah 4 ya. Adapun cinta disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang lain, dan ayat cinta Nabi diasingkan daripada 4 perkara yang saya sebutkan tadi pada ayat tersebut, karena spesialnya cinta kepada baginda Rasulullah. Al-hubbu wa ma adraka mal-hubb. Cinta. Apa yang kita tahu tentang cinta? Orang kata cinta itu buta. Kalau cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia bukan membutakan mata, tetapi juga mencelikkan hati. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang cinta Nabi, setelah menyebutkan 8 perkara. Yang ke-8 ini menjadi gambaran kepada manusia untuk suka dan juga cinta. Sehingga tidak boleh disaingi kecintaan kepada Nabi dengan 1 atau ke-8 yang ada pada ayat tersebut, yang kita semua suka, sayang, dan cinta kepada 8 itu. Tapi cinta kepada Nabi tak boleh dikalahkan dengan 8 perkara. Artinya, orang yang mencintai Nabi, dan itu mesti dia cinta, tak boleh ada pilihan, nak cinta atau tak cinta. Tak ada pilihan, wajib cinta. Artinya orang yang mau mendakwa cinta kepada Nabi bersedia untuk mengorbankan 8 perkara. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu taradawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau orang tua kamu, anak kamu, saudara kamu, pasangan kamu, keluarga kamu, harta kamu, perniagaan yang kamu risau rugi, dan rumah yang kamu diami, jika 8 ini lebih disenangi oleh kamu, lebih daripada Allah dan Rasulnya, serta jihad di jalan Allah, maka tunggulah hukuman dari Allah. 8 perkara ini semua menjadi tempat yang disenangi oleh setiap kita. Siapa yang tak suka orang tua? Siapa yang tak cinta kepada mereka? Kepada anak, kepada pasangan, kepada saudara dan keluarga, harta. Bukankah Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim berfirman, "Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i
والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Berkata Allah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud telah diperhiaskan kepada manusia suka asyahawat, hal-hal yang mengundang kepada hawa nafsu, baik itu kasih sayang dan cinta kepada pasangan, kepada anak, kepada harta benda, kepada binatang tunggangan atau transport, termasuk kebun-kebun dan buah-buahan. Kesemua itu bahagian daripada kenikmatan di dunia, sementara Allah memiliki yang lebih baik. Oleh sebab yang demikian, dugaan yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang adalah dugaan cinta. Mana yang ia dahulukan? Di dalam Quranul Karim Allah menyebutkan tentang dugaan cinta yang berat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Ibrahim. Ketika diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih anaknya yang sekian lama dinanti-nanti. Ketika dilahirkan dengan rasa gembira menyambutnya, diperintahkan oleh Allah untuk membiarkan dan meninggalkan anaknya dan istrinya di tempat yang tak ada sumber kehidupan. Seperti mana ini diceritakan oleh Allah dalam Quran. Anak membesar remaja
baru jumpa Nabi Ibrahim sekali lagi dengan isteri dan anaknya, diperintahkan untuk menyembelih anaknya sendiri. Dugaan cinta. Mana ada orang lebih sayang dalam darjat cinta ini melebihi daripada cinta orang tua kepada anak. Ia berbeza dengan cinta anak dengan orang tua. Tidak boleh disamakan cinta anak pada orang tua dengan cinta orang tua pada anak. Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih anaknya. Ia adalah dugaan cinta mana yang didahulukan. Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai anakku, aku bermimpi, yakni wahyu dari Allah untuk menyembelih kamu. Kata Nabi Ismail, wahai ayahku, tunaikan apa yang diperintah oleh Allah kepada kamu. Engkau akan dapati aku golongan orang yang bersabar. Halamma aslama, keduanya berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tallahu lil jabin, diletakkan dahi Nabi Ismail di bawah. Yakni ini pisau ada di atas nih, nak disembelih daripada belakang, bukan daripada depan. Khawatir kalau nampak wajahmu, kau bertetap muka, macam mana? Watallahu lil jabin, dibalik oleh Nabi Ibrahim, supaya tak goyang, supaya tak rebah dengan ujian cinta. Dibalik wajahnya untuk tidak dinampak. Ketika diletakkan pisau di atas, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, wa anna idainahu ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Kau sudah tunaikan mimpi yang diperintahkan oleh Allah kepada engkau dan digantikan oleh Allah dengan dzibhin azim. Itu adalah satu kambing yang besar. Inna hadza, Allah Subhanahu wa taala berfirman, lahuwal bala'ul mubin. Ini adalah satu bukaan yang sangat berat diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim. Jadi, berbicara tentang hak Nabi pada kecintaannya, ia perlu kepada kita bersedia untuk mengorbankan apa saja yang kita cintai. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tak sempurna iman kamu. La yu'minu ahadukum, tak sempurna iman. Kesempurnaan iman tergantung dengan kecintaan kepada baginda Rasulullah. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi. Tak sempurna iman kamu sehingga aku lebih dicintai olehnya, lebih daripada ayahnya, lebih daripada anaknya, dan lebih daripada seluruh manusia. Dalam riwayat yang lain, lebih daripada dirinya sendiri. Ini 4 perkara yang menjadi hak Rasulullah SAW: iman, ta'zim, cinta, ikut. Yang kelima adalah rindu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah anugerahkan kepada kita kelima-limanya ini. Iman, rindu, cinta, ta'zim, bela, dan ikut kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hikmah, kehendak yang dikehendaki oleh Allah untuk menjadikan nabinya daripada kalangan manusia. Karena tujuan daripada Nabi dijadikan daripada kalangan manusia agar supaya dapat diteladani oleh manusia. Karena Nabi diutus oleh Allah kepada manusia dan juga kepada makhluk yang lainnya. Namun, oleh kerana yang dilantik di atas muka bumi ini sebagai khalifah daripada kalangan manusia, maka Nabi yang diutus oleh Allah juga daripada kalangan manusia. Katanya, kalau di atas muka bumi ini adalah golongan malaikat, kami utuskan Rasul dari kalangan malaikat. Tapi karena yang duduk di bumi daripada kalangan manusia, maka Nabi yang diutus oleh Allah juga daripada kalangan manusia. Kemanusiaan Nabi bukanlah sama dengan manusia biasa. Kemanusiaan Nabi tidak boleh dipandang sama dengan pandangan kita dengan sesiapapun juga daripada kalangan manusia. Baik yang sama level dengan kita, atau yang lebih tinggi darjatnya daripada kita pada keilmuannya, atau kecerdasannya, ataupun darjatnya, ataupun apapun yang ada padanya.
Kita boleh memandang hormat kepada orang yang lebih alim. Kita boleh memandang tinggi kepada orang yang ada kedudukan. Namun pandangan kita kepada Nabi tidak boleh sama dengan pandangan kita sesama kita atau pandangan kita kepada manusia yang lebih tinggi daripada kita pada ilmunya, pada darjatnya atau pada latar belakangnya. Rasulullah tidak boleh sama dipandang dengan manusia yang lainnya. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan bahwa Nabi ini diutus oleh Allah untuk menjadi teladan. Jika yang diteladani itu manusia yang sama memiliki keupayaan dan kecerdasan sama dengan manusia, maka orang akan menilai apa bedanya saya dengan dia. Dia pandai, mungkin orang lain lebih pandai. Dia cerdas, mungkin orang lain cerdas. Tetapi Allah berkehendak untuk menjadikan nabinya sebagai perantara antara makhluk dengan Tuhan. Dijadikan Nabi Muhammad dan para nabi yang lainnya wasilah dan wasitah, orang tengah untuk mengenali Allah melalui para nabi dan juga para rasul. Dan itu menjadi kemuliaan yang paling utama kepada para nabi dan rasul adalah mereka orang tengah antara hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu, dijadikan oleh Allah para nabi dan juga para rasul, khususnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberi keistimewaan yang tak ada pada mana-mana manusia yang lainnya. Di antaranya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Nabi tidak bertutur kata daripada hawa nafsunya, tetapi ia adalah wahyu. Disucikan oleh Allah pada perkataannya. Disucikan juga oleh Allah pada penglihatannya. Katanya, "Ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra." Tidak menyimpang, tidak tergelincir pandangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila beliau berbicara atas apa yang dilihat olehnya, maka jangan disamakan pandangan beliau dengan pandangan manusia yang lainnya. Manusia yang lain ada keterbatasan dalam memandang. Manusia yang lain ada had di dalam melihat. Manusia yang lain memiliki sempit di dalam memandang sesuatu. Manusia tidak boleh bertatap mata dengan cahaya yang terlalu kuat. Mana ada orang boleh tengok matahari langsung tengok. Dia boleh tengok melalui cerminan atau melalui air yang diletakkan, boleh tengok macam mana matahari. Coba tengok langsung. Kekuatan yang ada mata manusia tidak mampu melihat. Manusia tidak boleh melihat apa yang ada di langit. Manusia tidak boleh melihat malaikat. Allah memberikan keistimewaan kepada baginda Rasulullah boleh melihat malaikat. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala bercerita dalam surat An-Najm, Nabi melihat Jibril kali yang kedua. Matanya melihat Jibril. Jibril ini dicipta oleh Allah mempunyai 600 sayap. Satu sayapnya seluas langit dan bumi. 600 sayap, macam mana nak gambarkan? Nabi boleh tengok. Bersama dengan Nabi ketika di Gua Hira, bersama dengan Nabi ketika menemani dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, sampai ke Sidratil Muntaha. Matanya diberi kelebihan untuk melihat pada Jibril. Tak ada seorang pun daripada manusia selain Nabi yang boleh melihat kepada malaikat Jibril. Dijaga oleh Allah hatinya. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Hatinya tidak pernah berdusta. Dinafikan oleh Allah, hati Nabi berdusta. Maknanya tak ada sesuatu yang kotor di hati Nabi. Tak ada buruk sangka, tak ada tipu, tak ada hasad dengki, tak ada takabur, tak ada ujub, tak ada menunjuk-nunjuk. Dibersihkan oleh Allah hatinya daripada segala noda-noda. Allah jaga matanya, Allah jaga lisannya,
Allah jaga pendengarannya, Allah jaga penglihatan hatinya, Allah jaga segala-galanya. Siapa yang punya kelebihan seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Tanamu aini wa la yanamu qalbi. Saya kalau tidur, yang pejam tuh mata saja, tapi hati saya tak tidur. Kalau beliau bangun tidur langsung sholat, boleh. Mana ada manusia boleh berbuat demikian bangun tidur mahu sholat terus. Tidak ada, kecuali Rasulullah. Katanya, sempurnakan rukuk kamu dan sujud kamu. Sesungguhnya aku boleh melihat kamu daripada belakang seperti aku melihat kamu daripada hadapan. Mana ada orang ada boleh melihat siapa ada di belakangnya kalau tak menoleh dengan kepalanya. Nabi boleh tengok di belakang tanpa menoleh. Baginda Rasulullah diberi keistimewaan, keringatnya lebih wangi daripada minyak kasturi. Mana ada orang keringatnya lebih wangi daripada minyak kasturi. Ada seorang sahabat datang kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, saya ada anak perempuan mahu berkahwin, tak ada apa-apa wangi-wangian yang boleh saya beri. Diambil daripada keringat Nabi, diletakkan pada botol, kan bagi kepada anak kamu, wagikan anak perempuan kamu sebagai pengantin. Diwangikan dengan keringat Nabi, 4 hari rumah itu wangi. Sampai diberi nama Baitul Mutayyibin, rumahnya orang yang wangi. Itu minyak wangi bukan ud. Itu minyak wangi bukan buatan sesiapa pun juga, bukan misik, bukan kasturi. Tapi itu minyak wangi daripada keringat Nabi Muhammad SAW. Mana ada orang punya kelebihan seperti itu. Anas bin Malik mengatakan, ketika kami berada dalam keadaan kehausan dan memerlukan air, maka dibawakan semangkuk air kepada Nabi dan diletakkan tangan Nabi di dalamnya. Aku lihat pancutan air daripada jari jemari Nabi Muhammad SAW. Mana ada orang boleh keluarkan memancutkan air daripada jari jemarinya. Dan banyak lagi tentang keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah untuk kita yakin bahwasanya Nabi Muhammad manusia tapi bukan sama dengan manusia yang lain. Dengan demikian kita memahami bahwa ketika Allah menjadikan Rasulullah sebagai teladan, hendaklah kita melihat apa yang saya sebutkan tadi itu yang diberikan oleh Allah kepada Nabi daripada kelebihan-kelebihan, supaya tak ada seorang pun yang terfikir mungkin salah, mungkin lupa, mungkin sama dengan manusia yang lainnya. Tak ada ruang seseorang untuk boleh menilai kepada Rasulullah akan kekurangan yang ada pada manusia yang lain. Ketika seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, saya ingat engkau adalah manusia sama seperti kami. Kadang-kadang marah, kadang-kadang tidak, kadang-kadang tenang. Adakah kami akan boleh mencatat semua apa yang kau sampaikan? Katanya, uktub fa innahu la yakhruju min hadha illa al-haq. Catat apa saja yang aku cakap tak keluar daripada mulutku ini kecuali yang benar sahaja. Dinafikan daripada segala kesalahan. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu dalam Quran selalu diiringkan oleh Allah taat Allah dan taat Rasul. May yuti'ir rasula faqad ata Allah. Siapa yang taat Rasul, dia taat Allah. Ati'u Allah wa ati'ur Rasul. Taat Allah, taat Rasul. Wa ati'u Allah. Wa ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah dan taatlah pada Rasul. Wa ulil amri minkum. Dan ulil amri. Ayat ini taatnya diulang 2 kali saja. Walaupun yang ditaati 3. Allah, Rasul, kemudian ulil amri. Tapi perintahnya taat Allah, taat Rasul, dan ulil amri. Tak disebut dan taat ulil amri. Apa sebabnya? Disebabkan ulil amri ini kena ikut 2. Allah dan Rasulnya. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh. Yang datang daripada Rasul ambil, bukan pikir.
Sahabat Nabi menyikapi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk sanjungan yang amat luar biasa. Tak pernah ada siapa sanjung orang lain umpama sanjungan sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta kepada perkara yang tak masuk di akal pun juga, bila itu datang daripada Rasulullah, diterima walaupun tak masuk di akal. Kerana apa yang datang daripada Rasul itu datang daripada Allah. Akal manusia tidak boleh untuk memahami segala apa yang diinginkan dan dikehendaki oleh Allah. Tapi wahyu lebih tinggi daripada akal manusia dan kemampuan akal itu. Seorang sahabat Nabi SAW dalam perang. Kemudian pedangnya patah. Nabi ambil ranting. Kemudian mengatakan, qatil bihada. Peranglah kamu dengan ranting ini. Secara logik, itu pedang dari besi patah, apalagi ranting. Itu sahabat tidak melihat, ya Rasulullah, aku perlu pedang, bukan perlu ranting. Akal akan berbicara begitu. Katanya diambil itu ranting, fatahawala saifan. Bertukar menjadi pedang. Seorang sahabat Nabi memasak masakan kambing. Kata Nabi, hakin zira, bagi kepada aku zira, yakni paha kambing yang bagian hadapan, diambil dimakan habis. Katanya bagi kepada aku sekali lagi, dibagi kambing yang kakinya yang depan itu. Katanya bagi kepada aku lagi, minta paha kambing yang depan. Kata tukang masak, ya Rasulullah, ini kambing pahanya yang depan hanya ada 2. Mengukur dengan akal. Memang pun betul. Kata Nabi, kalau kamu dianku, ambil saja itu daripada periuk. Kamu akan jumpa itu paha kambing selagi aku minta. Bila datang daripada Nabi, jangan pikir, ambil. Pikir hikmahnya, tapi jangan pikir perintahnya. Ini kan Nabi ini bawa Quran kualisan laki-laki 2 kali kan daripada perempuan. Nampak tidak adil. Dulu perempuan tak kerja, sekarang perempuan kerja. Kenapa dalam saksi perempuan 2, laki-laki 1? Beberapa hal yang timbulkan. Bila ia datang daripada Rasul, ya semua ada hikmahnya, semua ada sebabnya. Tapi seorang mukmin dan muslim menyikapi yang datang daripada Allah dan Rasul, terima dulu. Masuk akal tak masuk di akal kemudian. Kalau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq diberitahukan oleh Abu Jahal, Abu Bakar, kau punya teman ini pergi ke Baitul Maqdis, katanya semalam pergi semalam balik. Kita nak pergi 1 bulan, balik 1 bulan, jadi pergi balik 2 bulan. Engkau punya kawan mendakwa pergi semalam balik semalam. Ikut hukum akal tak masuk di akal. Kata Sayyidina Abu Bakar, kalau dia cakap macam tu, dia betul. Maknanya aku punya otak ini kata tak betul, aku punya otak yang salah, dia yang betul. Dia wahyu, dia Nabi, dia Rasul. Sikap sebagai seorang mukmin ketika melihat apa yang datang daripada Rasul, ini kita tak boleh negotiate, terima. Kalau kita tak mampu tunaikan, akui kekurangan diri, akui kelemahan diri, akui ketidakmampuan ilmu untuk paham. Berbandingkan kita ingin menilai, ini mungkin sabda Nabi hanya sesuai itu zamannya sahaja. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum wa la yajidu fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Demi Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, tidak sempurna iman sesiapapun yang ada masalah, melainkan menjadikan engkau sebagai hakim untuk memutuskan permasalahan mereka. Dan bila engkau sudah putuskan, hendaklah mereka menerima. Tak boleh ada perasaan dalam hatinya tak senang hati pada keputusan Nabi. Wa yusallimu taslima, serah kepada Nabi. Bukan hanya itu keputusan Nabi diterima saja. Ada kalanya orang terima keputusan dalam hati tak puas.
Wala yajidu, tak boleh ada dalam data hati orang itu perasaan tidak terima akan keputusan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada orang ke masalah dengan satu dengan yang lain, jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Rasulullah setelah mendengar keduanya, hujahnya diputuskan oleh Nabi. Setelah diputuskan, dua orang ini tak puas hati. Pergi jumpa dengan Sayyidina Umar. Ya Umar, saya ada masalah dengan kawan saya ini. Beritahu apa masalahnya, beritahu. Kata Sayyidina Umar, kenapa kamu tidak pergi kepada Rasulullah? Katanya kami dah pergi. Dan Nabi sudah beri keputusan. Sudah. Lepas itu kemudian tak pergi aku untuk minta keputusan daripada aku. Katanya iya. Tunggu sebentar. Diambilkan pedang oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Macam mana boleh keputusan daripada Rasulullah sudah diputuskan masih rujuk kepada selain daripada Rasulullah, sementara Allah berfirman, "Fala wa rabbika la yu'minun." Tidak beriman. Dengan sumpah lagi Allah Subhanahu wa taala, demi Tuhan, tak beriman orang kalau ada masalah dan tidak merujuk kepada engkau. Kalau merujuk kepada engkau, mesti terima dan tak boleh ada perasaan tidak senang hati dengan keputusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ada masalah dalam rumah tangga, kuncinya syariat. Bila ada masalah tentang warisan, kuncinya syariat. Bila ada masalah dengan sesiapa pun juga, kuncinya syariat. Ini kan komitmen kita dengan Nabi Muhammad SAW untuk kita ikut syariatnya. Jangan kita hanya beriman kepada Rasulullah tapi tak ikut syariatnya. Jangan kita mendakwa cinta kepada Rasulullah, kita tak patuh dengan hukum hakamnya. Tuntutan iman kepada Nabi mesti dengan hukum hakam yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam Al-Qur'anul Karim diceritakan oleh Allah tentang seseorang yang diperintahkan oleh Nabi untuk berkahwin dengan orang lain, perempuan itu menolak. Siti Zainab diperintahkan oleh Nabi kahwin dengan Zaid ibn Harithah. Siti Zainab menolak sebab dia melihat daripada latar belakang keluarga bangsawan dan Zaid bin Harithah bekas hamba sahaya. Ketika menolak, turun firman Allah. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِ. Tak sepatutnya bagi orang mukmin dan mukminah, kalau Allah dan Rasulnya memutuskan satu keputusan, dia tak ada pilihan. Bila sudah diputuskan, tak ada pilihan. Mesti diterima. Siti Zainab, pada akhirnya aku. Sebab itu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Atas apa? Atas keputusan Nabi yang memerintahkan Siti Zainab kahwin dengan Zaid ibn Harithah. Yang pada akhirnya pernikahan itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun berakhir tapi masing-masing dapat yang lebih baik. Zainab dapat Rasulullah, Zaid bin Harithah dapat Thuwaibah atau Ummu Aiman, yang dikatakan oleh Nabi, barang siapa yang ingin berkahwin dengan wanita penghuni syurga, maka berkahwinlah dengan Ummu Aiman. Zaid kawin dengan Ummu Aiman. Seorang bernama Julaibib. Wajahnya kurang diminati ramai orang. Ada something yang tak kenal pada mukanya jika orang perempuan putan. Sehingga dahulu bila orang nak kacau orang lain, kamu jangan main-main, kalau tidak aku panggil Julaibib untuk kamu. Maka perempuan-perempuan pun takut dengan Julaibib ini. Satu hari kata baginda Rasulullah, Julaibib, satu hari aku nikahkan kamu. Kata Julaibib yang menyadari dirinya itu siapa. Katanya, ya Rasulullah, mana ada perempuan mau dengan saya. Dirinya tahu dia sedang. Kalau dirinya menjadi seputaka orang itu, kalau nak menakutkan perempuan-perempuan lain, katanya nak dikawinkan dengan Julaibib. Nabi bagi tahu, aku kawinkan kau. Datang seorang panggilan Nabi SAW, ya ada anak perempuan. Kata baginda Rasulullah, aku nak risik anak perempuan kamu. Ayah gembira karena menyangka yang merisik adalah Rasulullah. Kata Rasulullah, bukan untuk saya, tapi untuk Julaibib, tekan break si bapak. Aku kena bagi tahu kepada maknya dulu. Ya, lumrahnya orang tua ingin anaknya bahagia. Mana ada orang tua yang tak mau anaknya bahagia.
Bagi tahu kepada istrinya, wahai istriku, tadi Rasulullah bagi tahu beliau merisi anak perempuan kita. Alhamdulillah, kata si istri. Kata suaminya, bukan untuk Rasulullah, tapi untuk Julaibib. Tekan break sekali lagi si istri. Macam mana nak kahwinkan kita punya anak dengan Julaibib? Takkan bahagia dia. Sudahlah, kita buat keputusan. Tolak. Perbualan mak bapak ini didengar oleh anak perempuannya itu yang dirisi. Keluar anak perempuan itu. Katanya, kamu ada hadi nak tolak Rasulullah? Berani kan nak tolak pinangan? Risik kata Rasulullah SAW. Rasulullah tak tahu kewajahan Julaibib seperti itu. Dia tak pikir ke kebahagiaan yang aku boleh bahagia dengan siapa yang berkahwin dengan aku. Yakni cara berfikir yang ada pada perempuan itu tidak melihat daripada fizikal, tapi datang daripada siapa itu risikan. Pinangan itu datang daripada siapa. Katanya, aku setuju dikawin dengan Julaibib. Orang tua datang kepada Rasulullah, setuju. Dikahwin perempuan itu oleh Julaibib. Daripada beberapa waktu perkahwinannya, ada hadir seruan peperangan. Join Julaibib pada peperangan itu. Selesai daripada peperangan, didapati beliau syahid dalam peperangan tersebut. Kata baginda Rasulullah, mana Julaibib? Dicari jenazahnya, didapati dari beberapa orang. Yani di sekelilingnya itu ada beberapa orang yang sudah berlawan dengan dia. Dan dia berjaya untuk mengalahkan semuanya, akhirnya beliau yang kena. Syahid dalam peperangan gitu. Maka baginda Rasulullah dengan tangannya yang mulia turun ke lihat-lihatnya, menerima dengan sendiri, dipeluk dengan kuat-kuat oleh beliau, diletakkan, dan Nabi berdoa, ya Allah, ini adalah hambamu yang keluar di jalanmu untuk berjuang di jalanmu, dan ia adalah gugur syahid di jalan. Kata sahabat, andailah yang mati itu aku. Karena doa Nabi mengatakan, dan aku bersaksi kalau dia syahid. Daripada hasil itu yang didapat oleh Julaibib, daripada harta rampasan perang didapat oleh istrinya. Bila Nabi buat keputusan, bila Nabi mengeluarkan hukum, kita hanya boleh berkata sami'na wa ata'na. Kita dengar dan kita atuh. Itu sebab kenapa Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh ada pada pribadi Rasul untuk kamu, wahai umat, uswatun hasanah, teladan yang baik. Allah ketika memberitahukan Nabi ini ada teladan yang baik, bayangkan yang saya sebutkan tadi itu. Perhatian Allah, pensucian Allah, keistimewaan yang Allah berikan kepada Nabi, wasitah, perantara antara hamba dengan Tuhan, keistimewaan pada kemanusiaannya yang tak sama dengan manusia yang lain, supaya tak terfikir dalam kita punya pikiran. Ini macam sebagian orang yang tulis Muhammad itu seorang cendekiawan. Bukan cendekiawan. Dia Nabi. Lebih daripada cendekiawan. Cendekiawan orang cerdas. Ini Nabi bukan diukur dengan kecerdasan. Ia lebih cerdas daripada apa yang dipayangkan daripada orang-orang yang punya kecerdasan. Ini memiliki keluarbiasaan karena menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, yang ia tidak mudah untuk seorang menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Sirrul istifat, rahasia pilihan Allah itu sudah menunjukkan mulianya itu Nabi, karena dia yang dipilih oleh Allah, bukan yang lain. Kalau tidak, akan sia-sia pilihan Allah kalau tak ada guna pilih kepada seseorang yang dipilih oleh Allah untuk menjadi Nabi sebagai perantara, sebagai wakil kepada Allah untuk memperkenalkan kepada manusia akan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada bahagian pertama yang saya sebutkan tentang Nabi Muhammad itu adalah insan teladan yang teragung, ayat-ayat dan gambaran serta sikap para sahabat yang saya sebutkan sebentar tadi hendaklah berada dalam pikiran kita, supaya kita tidak melihat kepada beliau hanya sekedar manusia biasa. Seorang
juru runding daripada Quraisy bernama Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Dihantar untuk berunding dengan kaum muslimin dalam perjanjian damai Al-Hudaybiyah. Urwah bin Mas'ud mendekati Rasulullah sambil melihat sekeliling Rasulullah. Dilihat satu-satu. Selesai, balik pergi ke Mekah. Setelah selesai berunding. Katanya, ya kaum, dia bawa berita, bukan berita tentang konten perjanjian damai, tetapi lebih menceritakan tentang apa yang dilihat daripada sahabat terhadap Rasulullah. Katanya, ya kaum, laqad dakhaltu ala Kisra wa Qaisar fi mulkih. Aku ini sudah jumpa dengan Raja Persia yang namanya Kisra. Dan aku jumpa dengan Kaisar di Rom. Dan aku tengok macam mana mereka rakyatnya kepada rajanya. Tapi aku tak pernah tengok orang sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung pada Muhammad. Orang di Persia itu sujud kepada rajanya. Orang di Kaisar menganggap itu raja macam Tuhan. Tak ada seorang pun daripada sahabat Nabi Muhammad yang mendewakan Nabi Muhammad. Tak ada seorang pun daripada umat Nabi Muhammad yang menuhankan Nabi Muhammad. Lalu apa yang dilihat oleh Urwah bin Mas'ud kepada Rasulullah dan sahabatnya ketika ia berunding? Ya kaum, aku tidak lihat beliau itu, ya Rasulullah, memerintahkan sesuatu, melainkan yang akan melakukannya berebut. Bukan tunggu siapa disuruh. Ya kaum, aku tidak melihat dia meludah, kecuali ludahnya tak jatuh ke bumi, ditangkap oleh sahabatnya, dan diusap kepada tubuh badannya. Mana ada orang mengusap tuh ludah orang lain? Ludah sendiri saja tak ada. Ya kaum, aku tidak melihat dia berwudu, kecuali titisan air wudunya direbut sehingga mereka berdesak-desakan untuk mengambil bekas jatuhnya air wudu Rasulullah SAW. Yang tak dapat, ambil daripada yang dapat. Ada orang berbaca itu sekarang. Demikian reaksi Urwah bin Mas'ud. Waktu itu beliau Urwah bin Mas'ud kafir, tidak beriman. Akhir-akhir beriman. Itu yang disaksikan tentang bagaimana sikap sahabat kepada Rasulullah SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ini bahagian pertama tentang teladan yang agung pada Rasulullah SAW. Bagaimana kita meneladani Rasulullah? Sementara kita tak sampai kepada peringkat itu, kita justru dijelaskan dalam ayat Al-Quran, dalam hadis tadi, untuk kita memahami bahwasanya beliau ini teladan yang suci daripada salah. Jadi yang dibuat oleh beliau pasti betul. Jika bertentangan dengan otak dan akal fikiran kita, kita punya fikiran yang salah. Dia betul. Seperti mana contoh yang saya sebutkan tentang Sayyidina Abu Bakar dan beberapa sahabat tadi yang memasak daging kambing itu. Di antara teladan yang ada pada beliau SAW adalah hubungan beliau dengan Allah dan hubungan beliau dengan makhluknya Allah. Tidak ada orang yang menunaikan haknya Allah sehebat, setinggi Rasulullah di dalam menunaikan haknya Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun hak Allah itu tak ada siapa yang boleh tunaikan secara sempurna. Hak Allah terlalu agung, terlalu luas untuk dapat ditunaikan oleh sesiapapun juga, termasuk para nabi dan juga para rasul. Namun, bagi Rasulullah adalah orang yang paling sempurna di dalam menunaikan ibadah dan haknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Disikapi Allah Subhanahu wa ta'ala oleh baginda Rasulullah memperkenalkan dirinya sebagai hamba dan Allah sebagai Tuhan. Beliau akan menampakkan merendah saat beliau berjaya.
Beliau akan menyikapinya dengan bersyukur walaupun dengan mengorbankan tubuh badan. Beliau tidak pernah merungut walaupun dugaan yang sangat berat. Dan beliau tidak pernah merasa kurang dengan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau yang menyikapi memuji kepada Allah walaupun diseksa oleh kaumnya. Beliau yang tetap tidak berubah hubungannya dengan Allah walaupun diboykot selama 3 tahun sehingga makan dedaunan yang liar yang tumbuh di daratan. Tidak pernah beliau merungut, tidak pernah beliau mengeluh, tidak pernah beliau mengatakan, "Ya Allah, kenapa engkau duga aku macam ni?" Ditanya oleh Siti Aisyah, "Adakah masa yang paling sukar kamu lalui dalam hidup?" yakni dalam berdakwah ini. Bila masa yang paling sukar kamu lalui? Adalah ketika pergi ke Taif. Daripada semua yang dilalui oleh Nabi, yang paling sukar dihadapi oleh Rasulullah itu ketika pergi ke Taif. Tuan-tuan pernah pergi ke Taif kalau daripada Mekah? Ya, sekarang naik kereta, tinggi, naik kabel car. Pernah tengok untuk laluan khusus yang ada line yang dilalui oleh Rasulullah SAW. Tahukah seberapa tinggi kedudukan Taif itu berbandingkan Mekah yang berada di bawah, yang kena panjang untuk sampai ke Taif? Pernah bayangkan untuk naik gunung bebatuan yang mencabar, yang sangat curam, yang kalau tergelincir akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita pergi ke Taif sekarang 1,5 jam mungkin sudah sampai. Dengan Ekon, GMC, Walabas. Masuk itu ke museum di sana. Ada bagi tunjuk jalan bagaimana Nabi itu pergi ke Taif dengan perjalanan yang sangat sukar dan mencabar. Sampai di Taif tidak disambut, tidak diterima, dihalau, dilempar, diusir, yang segala bentuk kekejaman yang dilakukan. Sampailah beliau berteduh di bawah pokok. Dilihat oleh Utbah dan juga Syaibah keletihan yang luar biasa pada Rasulullah. Darah yang memucur daripada kaki dan tubuh badannya. Syaibah dan Utbah ada kasihan, diletakkan satu mangkok anggur. Diberikan kepada pembantunya namanya Adas. Adas bagi kepada orang itu. Tanpa diberitahu siapa orang itu oleh Adas, seorang hamba sahaya beragama Kristen. Di bawah itu mangkok, diserahkan kepada Rasulullah oleh Adas. Diambil itu anggur, katanya Bismillah. Terkejut Adas dengan sebutan Bismillah. Karena kamu menyebutkan sesuatu yang tidak biasa disebut oleh bangsa Arab. Kata Nabi, kamu siapa? Katanya saya Adas. Daripada mana kamu? Daripada Ninawa. Ninawa ini daripada Irak. Katanya Ninawa itu adalah asal daripada seorang Nabi yang ia adalah saudara aku. Namanya Yunus bin Matta. Kata Adas, apa yang kamu tahu tentang Yunus bin Matta? Katanya dia Nabi dan aku Nabi. Dalam kondisi beliau luka, letih, masih sempat bertanya dan berdakwah. Adas masuk Islam, cium kaki Nabi SAW. Diusir di Taif. Satu orang masuk Islam bernama Adas. Dan yang lebih menakjubkan lagi, ketika beliau salat di bawah pokok itu, jin dengar beliau punya baca Quranul Karim. Selesai salatnya, kata baginda Rasulullah, turun firman Allah kepada baginda Rasulullah, memberitahukan jin tadi datang mendengarkan bacaan kamu dan mengatakan kalau jin itu kembali ke kaumnya, hai kaumku, aku mendengar bacaan-bacaan yang dibaca seperti yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Musa. Jom kita beriman kepada Nabi ini. Jin pun beriman kepada baginda Rasulullah SAW.
kata baginda Rasulullah berdoa di bawah pokok itu dan mengatakan, Ya Allah, aku mengadu kepada Engkau kelemahan diri aku dan keterbatasan upaya aku. Kepada siapa Engkau serahkan aku? Aku tak peduli selagi Engkau tidak murka kepada aku. Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Selagi Engkau tidak murka pada aku tak peduli. Nak lempar, nak maki, nak halau. Dalam kondisi beliau itu demikian, tetap tidak pernah mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala dengan keluhan yang berulang. Kita ingin belajar hikmah di sini bagaimana kita berada dalam keadaan sempit untuk tidak berburuk sangka kepada Allah. Tidak ada yang lebih baik kepada kita lebih daripada Allah. Walaupun terkadang orang itu diduga dengan dugaan yang berat, tidak ada yang lebih memberi rahmat kepada kita lebih daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Rahmat seorang ibu kepada anak tidak boleh menyamai rahmatnya Allah kepada hamba. Terlalu luas rahmatnya Allah kepada hambanya. Hanya bentuk rahmat itu kadang-kadang adalah diduga umpama orang yang dipaksa oleh ibunya kalau sakit diberi minum obat walaupun pahit, dipaksa juga. Tujuannya adalah supaya anak itu sembuh daripada sakitnya. Macam itu juga dugaan dari Allah. Di antara teladan Rasulullah adalah mempunyai sifat fiqhul ma'al. Fiqhul ma'al adalah fiqh menimbang resiko. Beliau bila berbuat sesuatu akan difikir resikonya. Dan beliau tidak bertindak lalu berfikir, tapi berfikir sebelum bertindak. Seorang sahabat Nabi bernama Abdullah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya, ya Rasulullah, aku mendengar kalau engkau akan perintahkan orang lain membunuh kepada ayah aku. Ayahnya juga namanya Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kaum munafiqin. Kata Abdullah si anak, ya Rasulullah, kalau benar engkau akan suruh orang lain bunuh ayahku, biarkan aku yang bunuh. Karena kalau aku nampak orang lain bunuh kepada orang tua aku, dan aku tak sabar tengok kepada dia sebagai pembunuh, maka aku boleh bunuh kepada dia, sehingga aku membunuh orang beriman disebabkan orang tidak beriman. Kata Nabi, jangan. Tetapi biarkanlah dia selagi kita boleh pantau kepada dia. Awalnya, Sayyidina Umar cadangkan, ya Rasulullah, bunuh orang itu. Yani, siapa nama? Abdullah bin Ubay bin Salul. Sayyidina Umar cadangkan bunuh. Nabi tak benarkan. Apa sebabnya? Kata ya Umar, nanti orang akan kata Muhammad bunuh temannya sendiri. Fiqhul ma'al. Memandang, menimbang resiko yang akan berlaku di masa akan datang, itu adalah bahagian daripada teladan yang diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'bah itu, tahu Hajar Ismail sekarang, itu sama tinggi dulu dengan Ka'bah. Ketika di zaman Quraisy dirobohkan dan dibangun balik, sehingga sampai Hajar Ismail, dana habis. Tak dapat disempurnakan. Ketika Rasulullah mengambil dan menawan kota Mekah, maka baginda Rasulullah SAW mengatakan, sesungguhnya aku ingin sempurnakan bangunan Ka'bah seperti mana dibangun oleh Nabi Ibrahim. Yakni sama tinggi. Tetapi aku tak mahu melakukannya karena khawatir akan menimbulkan kerusuhan pada masyarakat di Mekah. Mereka di Mekah baru jinak-jinak dengan Islam. Khawatir kalau ini dibangun, masyarakat di Mekah yang baru jinak dengan Islam akan melihat ini suatu perubahan kepada tradisi nenek moyang mereka, akan dianggap Nabi merubah dan mereka akan keluar balik daripada Islam. Maka Nabi tidak melakukan pembangunan Ka'bah sempurna, semata-mata mengelak daripada perkara buruk berlaku. Walaupun membangunnya perkara yang baik, tapi karena mengundang perkara yang tidak baik, maka Nabi halang untuk membangun Ka'bah setinggi bangunan Nabi Ibrahim AS. Hadirin, hadirat. Fiqhul ma'al. Memerhati resiko di dalam kita bersikap. Apa saja dalam kehidupan kita.
dan rumah tangga, mendidik anak-anak, kepada jiran. Sikapilah mereka dengan kita berpikir sebelum bertindak. Jangan suka merajuk, tapi berpikir sebelum kita mengambil langkah. Yang kedua, sebagai penutup, di antara teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fiqhut taghaful. Fiqh ignorance. Ya, ada fiqhnya juga. Untuk kita ignore beberapa hal yang tak perlu untuk kita menyikapi. Belajar daripada sikap dan teladan Rasulullah untuk kita berdiam dan tak peduli. Bila dalam situasi yang kalau kita memberikan respon, justru akan mengundang perkara yang ignorance ini diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah untuk menyikapi dengan sikap taghaful dalam firman-Nya, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Haruslah Muhammad, apa yang mereka kata kepada kamu dikatakan gila, dikatakan penyair, dikatakan bomoh, dikatakan dikatakan pendusta, macam-macam tuduhan. Dikatakan kena jin yang dituduh kepada baginda Rasulullah. Wasbir, sabar saja, tak pula ya. Tak cukup diperintahkan Nabi untuk sabar, wahjurhum. Jangan pedulikan. Jangan hiraukan. Hajran jamila, tapi tidak mempedulikannya dengan elok dan indah. Bukan putus silaturahim. Subhanallah, orang maki kita, orang caci kita, orang aibkan kita. Siapa yang lebih bernilai marwahnya, kita atau Nabi? Nabi saja yang marwahnya terlalu tinggi untuk dijelaskan. Itu diperintahkan oleh Allah untuk sabar. Dimaki sabar. Kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan kepada sahabat-sahabatnya, la tu'aqib ahadan qad asallaha fika illa bimithli an tuti Allah fihi. Kamu jangan hukum orang yang bermaksiat kepada Allah terhadap kamu, melainkan kamu berbuat taat kepada Allah terhadap dia. Orang maki, dia dosa kepada Allah sebab maki kepada kita. Kalau kita maki juga, sama kita dengan dia. Tapi balasan dia dengan kita taat pada Allah dengan tidak memaki. Bahkan kalaupun juga dengan memaafkan. Ada seorang mengatakan, ya Rasulullah, saya ini ada kerabat, family. Teruk betul ini family. Aku ziarah pada dia, dia tak ziarah pada aku. Aku bagi pada dia, dia tak bagi pada aku. Aku sambung ia, ia tak sambung pada aku. Ihsan aku bagi, dia tak buat ihsan pada aku. Lelaki ini minta excuse untuk dia buat seperti mana kerabatnya buat pada dia. Kata Nabi, dom ala dalik. Kekal kamu berbuat seperti itu. Teruskan sambungan kamu. Tetap kamu bagi, walaupun tak bagi. Tetap ihsan, walaupun mereka tak buat ihsan. Tetap beri, walaupun mereka tidak memberi. Engkau sentiasa akan ditemani oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jika sikap engkau kekal demikian, dan seakan-akan engkau akan melemparkan tubuh pada wajah mereka, karena tidak berbuat seperti kamu. Tapi kalau kau buat sama dengan mereka, ya sama akan diangkat pertolongan Allah daripada kau. Tidak dibenarkan oleh Nabi untuk menyikapi isa'ah dengan isa'ah, kejelekan dengan kejelekan. Alangkah perlunya kita dalam kita punya Facebook, kita punya Instagram, dalam kita punya TikTok, untuk kita komen yang elok, untuk berbicara yang elok. Dimaki, jangan jadi pemaki seperti dia. Dicaci, jangan jadi pencaci seperti dia. Ambil bahagian daripada Nabi dengan fiqhut taghaful. Wasbir ala ma yaqulun. Sabar kamu atas apa mereka cakapkan. Wallahi, tak ada siapa daripada kita yang hadir ini atau di alam semesta ini yang kehormatannya lebih baik daripada kehormatan Nabi. Itu pun Allah suruh Nabi sabar. Wahjurhum, tinggalkan mereka. Hajaran jamilah, dengan tinggalan yang baik, bukan putus silaturahim.
Bukan terus putus tak mau, putus silaturahim dosa. Tapi tak pedulikan apa mereka kata. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian beberapa hal yang terkait dengan teladan agung Rasulullah SAW. Sebagai kesimpulan pada majlis pada malam hari ini, ambillah hal penting untuk kita dapat semadikan dalam isu kemihatan tentang Rasulullah, iman kepada beliau, sayang pada beliau, sanjung pada beliau, bela kepada beliau, dan ikut kepada ajaran yang dibawa oleh beliau. Itulah hak Rasulullah yang perlu kita berikan untuk kita menjadikan beliau teladan kepada kita. Bila ini perkara ini ada dalam kita punya hati terhadap Rasulullah, maka semakin kuat kita punya peneladanan kepada baginda Rasulullah SAW. Yang kedua adalah ambillah beberapa hikmah daripada teladan Rasulullah daripada dua hal penting yang sebutkan tadi. Yang pertama adalah fiqhul ma'al, berfikir sebelum bertindak. Yang kedua adalah fiqh taghaful, fiqh ignorance, yakni tidak mempedulikan sesuatu yang tak patut untuk dilayan. Jagalah lidah ini kecuali yang baik-baik sahaja. Ihfad lisanak ayuhal insanu, jaga kau punya mulut wahai manusia, karena ini boleh menjadi ular yang boleh mematuk kepada kamu setiap saat bila tidak dijaga dalam kata-kata. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, tidaklah melafaz seorang dalam satu lafaz kecuali lafaz ini akan dicadap oleh malaikat raqib dan juga ada. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan majlis kita itu berkati oleh Allah. Dan majlis ini menambahkan rasa iman kita kepada Nabi, sayang kita pada Nabi, ta'zim kita pada Nabi, pembelaan kita kepada Nabi, dan iltizam dalam mengikuti Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita dapat realisasikan semua ini pada diri kita dan keluarga kita, pasangan kita dan anak-anak kita. Dapat mengkaji tentang Rasulullah pada sirahnya, pada akhlaknya, dan juga pada sejarahnya. Untuk tertanam dalam hati kita kecintaan dan iman serta ta'zim kepada baginda Rasulullah SAW. Sehingga rumah kita terhiasi dengan sirah Nabi, dengan salawat kepada Nabi, ingatan kepada Nabi selalu. Sehingga kita terukir dalam hati dan jiwa kita tentang Rasulullah. Dengan begitu, kita akan termasuk daripada golongan orang-orang yang dekat dengan beliau di dunia, dekat dengan beliau di akhirat, dekat dengan beliau di telaga, di mana beliau akan memberikan minuman dengan tangan beliau yang mulia. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang datang ke telaga beliau dan minum daripada tangan beliau yang mulia ya Rabbal Alamin. Yang bagi mereka yang dapat meminum daripada telaga baginda Rasulullah tidak akan haus selama-lamanya. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita masuk syurga bersama dengan beliau ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba rasulika wa hubba ma tuhibbuka warzuqna amalan yuqarribuna ila hubbik. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa natib i'tiqad wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa natib i'tiqad. Ya Allah, Engkau berikan pada para sahabat Nabi, sayang kepada Nabi. Ya Allah, kalau kami tidak boleh sampai kepada darjat para sahabat dalam menyayangi beliau, berikanlah daripada kasih sayang, walaupun tidak sehebat sayangnya para sahabat, untuk kami dapat merasai betapa indah dan manisnya sayang kepada Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, Engkau telah mengeluarkan kata-kata daripada lisan Nabi Muhammad bahwa orang yang mencintai Nabi maka akan dihimpunkan bersama dengan Nabi. Ya Allah, jadikan kami golongan orang-orang yang benar-benar berkata, berkeyakinan dan mengamalkan kecintaan kepada Nabi SAW. Diyakini dalam hati, diungkapkan dengan lisan, diterjemahkan dengan perbuatan, dengan patuh kepada syariat dan hukum hakam yang dibawa oleh beliau. Maka dengan begitu golongkanlah kami untuk bersama dengan beliau ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Engkau jadikan orang-orang tertentu untuk dapat melihat kepada baginda Rasulullah sebagai penghormatan dan nikmat dan anugerah yang Kau beri kepada mereka. Berikanlah nikmat dan anugerah itu kepada kami untuk kami dapat melihat kepada beliau di dunia. Yang beliau mengatakan dalam hadisnya, barang siapa bermimpi melihat aku, maka dia telah melihat aku dengan benar. Jadikanlah pemberian ini Kau berikan kepada kami ya Rabbal Alamin, dapat melihat beliau di dunia, dapat melihat beliau di barzakh, dapat melihat beliau di akhirat,
untuk mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, banyak dugaan yang kami lalui dan kami hadapi, cambaran yang terlalu berat, yang kalau kami berhadapan dengan diri kami sendiri, kami tidak mampu karena kami adalah makhluk-makhluk yang sebab berkekurangan dan kelemahan. Tapi dengan bimbingan-Mu, dengan kekuatan-Mu, dengan pembelaanmu, dengan petunjuk-Mu, maka kami boleh berhadapan dengan itu semua. Ya Allah, berikanlah kepada kami bantuan-Mu untuk kami sentiasa istiqamah dalam kebaikan dan ketaatan di mana saja kami berada. Ya Arhamar Rahimin, berkati umur kami, berikan kepada kami sehat walafiat, dapat menggunakan sehat ini untuk ketaatan, lindungi kami daripada maksiat. Bila kami tergelincir kepada maksiat, Ya Allah, janganlah Engkau tutup mata kami sebelum kami bertaubat. Ya Arhamar Rahimin, Ya Allah, Engkau suka kepada orang-orang bertaubat dan Engkau suka kepada orang-orang kembali kepada Engkau. Jadikan orang-orang yang suka bertaubat atas ketergelinciran dan dosa. Ampunkan dosa kami, gantikan dosa Engkau ampunkan dengan pahala. Sesungguhnya Engkau Maha Pemurah dan tiada kekurangan pada anugerah-Mu dan pemberian-Mu serta kekayaan-Mu sebanyak manapun yang Kau beri. Ya Arhamar Rahimin, Kau sendiri yang berjanji untuk mengampunkan dosa sesiapa yang datang meminta ampun kepada Engkau, walaupun dosanya setinggi langit. Ya Allah, kami datang dalam banyak dosa yang kami lakukan secara sengaja ataupun yang tidak sengaja. Dosa kecil dan dosa besar. Kekuasaan-Mu, rahmat-Mu lebih besar daripada dosa-dosa kami. Jika dihebutkan seluruh dosa yang ada di atas muka bumi ini dan dosa-dosa semua makhluk yang ada dan makhluk yang akan datang, mana-mana makhluk, jika dihimpunkan semua dosa berbandingkan dengan luasnya rahmat-Mu, rahmat-Mu lebih luas daripada semua dosa itu. Ya Rabbal Alamin, dan Kau adalah Zat yang Maha Pemurah yang tidak pernah menghampukan sesiapa yang menedahkan tangan kepada Engkau. Ya Allah, kami berada di rumah-Mu, kami menedahkan tangan kepada-Mu, dan kami adalah menjadi tetamu kepada Engkau di rumah-Mu ini. Ya Rabbal Alamin, haknya tetamu dilayan oleh tuan rumah. Engkau tuan rumah, kami adalah tetamu yang banyak dosa. Ya Allah, jangan Kau suraikan kami daripada majlis ini, melainkan dosa kami Kau ampunkan, permintaan kami yang Kau kabulkan, hajat kami yang Kau tunaikan, segala apa yang kami inginkan daripada kebaikan Kau berikan kepada kami, dan segala kejahatan dan keburukan yang Kau tidak suka, jauhkanlah ia daripada kami. Ya Rabbal Alamin, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Berikan semua itu juga kepada orang tua kami yang mendahului kami. Angkatlah adab daripada mereka. Berikan rahmat dan juga nikmat oleh-Mu kepada mereka yang masih hidup. Berikan sehat walafiat ya Rabbal Alamin. Peliharalah anak-anak kami dan ahli keluarga kami. Sebaik-baik tempat untuk penjagaan adalah hanya Engkau. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. بسر الفاتحة ولا حضرة النبي الفاتحة. جزى الله عنا سيدنا محمدا سيدنا محمدا ما هو أهله